Ramai dah kenal dengan ni dan juga yang ni. Ya, betul. Ini adalah Blockis Ultraman Defender version dan ini adalah Blockis Hero Station. Disebabkan keberjayaan Blockis Hero Station, akhirnya kita dapatkan lini standalone untuk Ultraman, iaitu Blockis Ultraman Defender version. Tapi tahu kat korang, kalau tak ada satu mainan ni, dua mainan ni tidak akan dijual secara global. Tak lain tak bukan adalah ini. Ini per benda. Masih ada keterkaitan ke dengan Blockis? Jawapannya ada. Tengok video ni sampai habis. Kita nak bercakap tentang evolusi ataupun sejarah untuk Blockis Ultraman Defender version, dan saya yakin korang dah tahu dua benda ni, tapi tak untuk benda ni. Jadi jom kita mengulas sedikit demi sedikit. Apa yang korang nampak kat sini adalah betul mainan rasmi buatan Blockis yang bernama Candy Toys Blockis Ultraman kot. Kenapa disebut Candy Toys? Sebab ya, mainan ni pun disuguhi makanan. Jadi memang target mainan ni untuk kanak-kanak. Mirip-mirip macam Kinder Joy jugalah. Dan buat yang tak percaya, yang ini adalah Candy Toys. Nah, dia ada plastik makanan manis. Ya, tak silap dia bagi gummy Princess Strawberry. Dan dia inilah gambarannya, ada Ultraman Zero dan Belial. Dalamnya dia mesti ada gummy. Kenapa kosong? Sebab saya buang. Bukan sebab membazir, sebab tak halal. Takut ada oi-oi. Dan dia korang tak salah dengar, mainan ini adalah hasil buatan Blockis. Dan tak silap ada kolaborasi jugalah dengan Tala Toys kalau tak silap. Ada ke? Oh, ada ni lah. Dan buat yang masih tak percaya ini adalah buatan Blockis, korang boleh tengok dari plastiknya saja. Dan tengok logo ni. Ini logo Blockis kan? Si ada tulis lagi Blockis Figure. Dan jujur untuk kotak dia betul-betul tak niat, tak ada logo Blockis. Mungkin ada kat sini cuma untuk Ultraman-nya memakai PNG Ultraman Blazer. Bukan promosikan mainan dia. Bercakap tentang line up pun tetap ada kenjanggalan kat sini. Sebab buat kita kolektor Blockis, kita akan dapat 9 karakter biasa dan juga 1 karakter secret. Tapi untuk mainan satu ni, kita disuguhi dengan 8 karakter biasa dan 1 karakter secret. Sama seperti Galaxy version, kita mendapatkan manual walaupun kecil ni ha. Nah, kat sini adalah cara pemasangan dan kat sini lebihkan ke senarai line up karakter. Dan buat yang beli Blockis Ultraman Galaxy version yang awal-awal, dia akan bagi manual macam ni. Berbeza dengan yang 11 ke atas. Kalau korang dapat karakter-karakter tertentu, manualnya adalah Ultraman tu. Nah, ini untuk cara pemasangan karakter biasa. Tapi kalau untuk karakter-karakter yang unik macam Blazer, Kanegon, dia ada cara pemasangan sendiri. Cuma bagus diorang bagilah manual yang besar sikit. Sebab saya percaya ramai kolektor juga ada masalah penglihatan macam saya. Ya, saya rabun. Selang beberapa tahun setelah keberjayaan Blockis Transformers Defender version di pasaran global, diorang bercadang untuk membesarkan lagi lini ini ke franchise-franchise lain termasuk Tokusatsu. Diorang takut yang ianya tak sebagus Transformers Defender version. Jadi, diorang pun gabungkan 3 franchise yang popular di Jepun seperti Ultraman, Kamen Rider dan juga Super Sentai ke dalam satu lini. Iaitu tak lain tak bukan adalah Blockis Hero Station. Antara lini yang dibuat oleh Blockis yang sebenarnya menarik. Mereka tak hanya gabungkan 3 franchise tetapi berfokus pada benda lain selain main hero lah. Seperti diorang bagi kapal terbang untuk franchise Ultraman, motor di franchise Kamen Rider dan juga Megazord di franchise Super Sentai. Cuma kat sini ada kekurangannya. Korang nampak ni? Ini adalah Blockis Hero Station volume pertama. Dan untuk kotak dia tu dah mirip-mirip dengan Blockis Transformers Defender version. Ya. Cuma apa yang jadi kekurangannya, untuk volume 2 dan setelahnya tidak mempunyai kotak single. Diorang hanya bagi kotak set yang berunsur mystery box. Jadi kalau korang beli di kedai-kedai online, korang hanya mendapatkan plastik mainannya dan juga ziplock bag. Ya, ini cukup buruk secara keseluruhan sebab tiada keselamatan untuk mainan dia. Dan diorang pakai gimmick mystery box untuk kotak set tu buruk juga sebenarnya. Dan apa lagi yang saya nak komplain adalah manual. Ya. Di Candy Toys Blockis Ultraman ada masalah kat sini, bukannya diorang naik taraf tapi memburukkan lagi. Iaitu kita ada manual cara pemasangannya yang digabungkan ke entry card. Why? Entry card ni terinspirasi dari Blockis Ultraman Galaxy version 11 ke atas kalau tak silap. Cuma untuk kualitinya agak buruk. Ya, apa yang saya komplain tu sebab benda ni kecil sangat. Saya ada masalah mata, itu je.
Apa salahnya kalau diorang bagi manual sebesar Galaxy version kan? Antara benda gila yang saya rasa ada untuk Blocky Zero Station adalah line up karakternya. Ya, betul. Berbeza dengan Candy Toys, berbeza dengan Galaxy version, senarai karakternya dibuat jauh lebih banyak. Di mana kat sini kita boleh dapatkan 12 karakter biasa dan juga 4 karakter secret. Ya. Jadi kalau digabungkan semua, kita mungkin boleh dapatkan 16 karakter. Cukup banyak untuk satu lini. Disebabkan keberjayaan Blocky Zero Station, masing-masing daripada franchise ini mendapat lini stand-alone-nya. Bermula daripada Kamen Rider yang dapat Starlight version, lepas tu kita dapat Ultraman Defender version, dan kemudiannya kita akan mendapatkan Super Sentai Defender version juga. Saya tak pasti nama rasminya, tapi harapnya mungkin dapat. Nah, ini kotak dia yang korang tampilkan. Ya, tak bagus tapi tak buruk juga. Dia berada di tengah-tengah lah. Dan ini pun ada referensi untuk dua mainan sebelum ni kalau dari boss art. Sebab kalau korang perasan kat sini ada PNG Ultraman Z yang terinspirasi dari Candy Toys Blockys Ultraman dan juga mainan Ultraman-nya yang terinspirasi dari Blocky Zero Station. Sama seperti Blocky Zero Station, kita tak hanya disuguhi dengan karakter Ultraman, tapi kita juga dapat bukan Ultraman macam kapal terbang. Iya. Cuma lagi-lagi masih ada kekurangan yang tak dibaiki-baiki sampai sekarang. Itu apa? Manual. Ya. Yang masih digabungkan dengan entry card. Rasanya diorang memang suka tengok saya mendedita agaknya. Okay, sekarang kita nak bercakap tentang mainan dia pula. Seberapa pesat perkembangan untuk mainan-mainan ini dari dulu sampai sekarang dan apa saja kelebihan dan kekurangan untuk setiap mainan tersebut. Pertama kita akan fokus pada ni dia, iaitu Candy Toys Blockys Ultraman. Yang saya dapat kat sini adalah Ultraman Dyna. Untuk saiz dan juga skala ini kecil, betul. Lagi besar jari kelingking saya. Sedangkan untuk dari segi kualiti dan juga detail ini pun buruk. Kalau timernya lagi besar daripada dada dan juga kepala dia yang tak mirip dengan live action. Sedangkan untuk yang lain masih standard lah untuk Blockys zaman sekarang. Option part kita tak dapat, tapi kita dapat stand base sahaja. Ya, ini yang mirip-mirip dengan Galaxy version S. Rasanya GVS terinspirasi dari sini kot. Sekarang kita nak bercakap tentang artikulasi. Seberapa bagus artikulasi untuk mainan sekecil ini. Okay, untuk kepala, sepatutnya kita boleh pusing 360. Dia boleh dongak. Lepas tu dia boleh ke bawah. Macam tu saja. Dada tak ada chest swivel ataupun pergerakan di bahagian dada. Tapi dia ada pergerakan di bahagian pinggul. Jadi pinggul dia boleh ke belakang, ke depan, kiri, kanan pun boleh pusing. Cuma cukup minimum. Untuk bahagian bahu sampai ke tangan, dia boleh buka sampai sini. Yang ni boleh pusing 360 darjah. Yang ni pun boleh lipat, boleh pusing juga 360 darjah. Dan untuk tangan dia tak silap ada artikulasi juga. Benda ni pun boleh pusing 360 darjah. Sebab dia orang pakai ball joint, bukan stud macam Galaxy version. Sedangkan untuk bahagian peha sampai ke kaki, dia boleh ke depan macam ni, ke belakang pun macam ni, lepas tu ke tepi macam ni. Untuk bahagian betis dia dengan dia punya lutut boleh melipat tapi tak penuh. Sedangkan untuk bahagian tapak kaki, boleh gerak kiri dan kanan cuma cukup minimum. Ke depan dengan ke belakang pun sama. Sama juga seperti kaki sebelah. Okey, seterusnya kita akan fokus pada Blockys Zero Station. Kenapa kabur tadi? Untuk option part kita dah dapat senjata tapi kita tak dapat stand base. Ya, tetap tak jadi masalah lah sebab mainan ni kecil. Kalau nak buat perbandingan dari segi ketinggian, diorang ni sebenarnya sama. Blockys Zero Station agak tinggi sikit sebab kepala Ultraman Z besar. Dan untuk detail, saya akui yang mainan ni cukup bagus. Ada dua kekurangan yang saya tak suka, iaitu dari segi kepala yang entah kenapa kalau saya tengok sendiri nampak terlalu kartun tak mirip dengan live action. Sedangkan tepi mirip. Yang kedua itu dari segi cetakan stiker. Ya, diorang salah cetak. Sepatutnya stiker dia ke sini, bukan sini. Jadi nampak aneh sahaja.
Dan kekurangan seterusnya adalah di bahagian belakang, iaitu ada lubang. Kenapa dibuat macam ni? Ramai kata yang ini adalah start untuk gabungkan dengan kapal terbang ataupun sebagainya untuk Transformers Defender version. Saya rasa ini masuk akal, tapi untuk Transformers saja. Sedangkan untuk Ultraman berbeza cerita. Sebab dari segi skala, kapal terbang tu jauh lebih kecil dibandingkan Ultraman. Kalau ada pun gimmick macam ni, buatkan orang salah faham. Bagusnya buang sajalah benda ni. Dan seterusnya saya nak bercakap tentang artikulasi. Untuk artikulasi dia sebenarnya mirip dengan Candy Toys. Cuma ada perbezaan sedikit. Untuk Candy Toys ada artikulasi di bahagian pinggul, sedangkan untuk Blocky Zero Station ada artikulasi di bahagian chest swivel. Itu saja perbezaannya. Jadi benda ni boleh pusing 360 darjah secara minimum. Last but not least, kita nak fokuskan pada Blocky's Ultraman Defender version. Gila handsome lah 3. Saya bukan gay, tapi memang Ultraman 3 ni antara Ultraman terhandsome saja. Dan saya yakin kalau saya cakap macam ni, peminat-peminat Ultraman setuju dengan pendapat saya. Untuk Blocky's Defender version ni sebenarnya ada perbezaan yang cukup ketara, iaitu pertama dari segi ketinggian. Blocky's Ultraman Defender version dia dibuat jauh lebih besar dibandingkan Blocky Hero Station dan juga Candy Toys Ultraman. Dan untuk option part, kalau terdapat senjata, kita akan dapat effect part. Terpulang pada karakter dia lah. Dan kalau bercakap tentang detail, tak ada benda yang kita boleh komplain. Sebenarnya ada satu saja atau dua, iaitu sama seperti Blocky Hero Station, dia punya bahagian tangan ni salah cetak. Sepatutnya kat tepi ni kenapa jadi belakang. Dan juga masih ada start kat belakang figura mainan ni. Agak ganggu sebenarnya tengok benda ni. Selebihnya tak ada masalah. Yang paling buatkan dia handsome tu adalah bahagian dada dengan kepala. Untuk artikulasi sebenarnya agak kecewa sedikit, sebab dia ni mirip dengan Candy Toys Ultraman. Mirip secara garis besar. Tak ada penambahan artikulasi ataupun macam mana. Walaupun sebenarnya saya mengharapkan yang Block Ultraman Defender version ni gabungan antara Candy Toys dengan Blocky Zero Station. Sebabnya apa? Candy Toys ni ada artikulasi di bahagian pinggul tapi tak ada di bahagian dada. Sedangkan Blocky Zero Station ada artikulasi dada tapi tak ada pinggul. Kenapa diorang tak gabungkan saja di Blocky Ultraman Defender version ni? Bukannya ianya lagi bagus. Tapi sekurang-kurangnya korang dah boleh nampak lah perkembangan ataupun evolusi dari Blocky Ultraman Defender version. Dan apa pendapat korang? Korang tertarik ke dengar video evolusi tentang Blocky Ultraman Transformers Defender version? Silakan komen di bawah. Dan kita dah sampai ke penghujung rancangan. Apa pendapat korang? Jumpa korang di video mendatang. Dadah guys.